Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Astro Awani. Berjuta masuk ke dalam akaun Najib tetapi tidak didedahkan semasa mesyuarat 1MDB, kata saksi. Kuala Lumpur, Mahkamah Tinggi di sini diberitahu Datuk Seri Najib Tun Razak tidak pernah mendedahkan dalam mana-mana mesyuarat lembaga pengarah 1MDB bahwa beliau menerima wang berjuta-juta daripada syarikat pelaburan strategi negara itu dalam akaun pribadi M-Bank beliau. Bekas Ketua Pegawai Keuangan CFO 1MDB Azmi Tahir berkata, beliau juga tidak menyadari sebuah syarikat Tenno Finance Corporation telah memindahkan wang berjumlah US$681 juta dolar ke dalam akaun pribadi Najib berakhir dengan 694 antara 21 Mac 2013 hingga 10 April 2013. Saksi ke-12 pendakwaan itu berkata demikian ketika pemeriksaan semula oleh Timbalan Pendakwa Raya Kanan, Datuk Seri Gopal Sri Ram dalam perbicaraan bekas Perdana Menteri itu yang didakwa menyeleweng RM2.3 bilion dana 1MDB. Azmi ditunjukkan satu siri transaksi bank mengenai dana 1MDB antara 2013 hingga 2014 oleh Sri Ram yang kemudiannya menunjukkan RM45.8 juta lagi daripada dana 1MDB dimasukkan ke dalam satu lagi akaun pribadi M-Bank yang berakhir dengan 880.